dan Ya. Saya sejelah apa nama ni menjelangnya tahun baru ni apa yang penting setakat pada sekarang adalah untuk kita sama-sama lihat eh, secara sekali imbas uh -huh. dalam struktur yang teratur dan lihat sama ada bagaimanakah pihak-pihak uh, kuasa telah melaksanakan tugas masing-masing di peringkat masing-masing uh -huh. uh, sehingga ke sekarang. Sebab apa? Sebab sering kali kita masih dengar hmm. orang bertanyakan bila pihak-pihak tertentu akan dikenakan hukuman. Hmm. Bila mahkamah akan melakukan keadilan. Dan sebab itulah di peringkat awal dulu kita dah ceritakan tentang bezanya daripada siasatan, tahanan, reman, hmm. pertuduhan, kemudiannya perbicaraan, hukuman dan rayuan dan sebagainya. Hmm. Kalau kita secara ringkas kita lihat tu sejak tujuh setengah bulan yang lalu eh sejak kita uh, mencapai mm -hmm. kemenangan PRU 14 yeah, betul dan menjatuhkan kerajaan Najib Razak mm -hmm. kerajaan kleptokrasi tersebut ya yeah. kita dapat lihat kita sekurang-kurangnya sudah sampai ke satu tahap yang yang orang kata apa ni tahap yang tinggi uh, pelaksanaan tugas sampai ke pertuduhan iaitu mm. siasatan banyak telah dilakukan mm -hmm. Uh, tahanan juga telah dilakukan dari masa ke semasa. Yeah. Reman proceeding tak perlu cakap lah. Yeah. Kalau ada tahanan mesti ada reman uh -huh. dan kemudian yang pelbagai pertuduhan. Uh -huh. Kita akan rumuskan sekejap lagi. Uh -huh. okay. Apa yang tinggal adalah untuk kita sama-sama tunggu proses perundangan uh -huh. ke tahap perbincangan. Ah. Kemudiannya baru sekiranya uh -huh. diapati bersalah uh -huh. hukuman uh -huh. dan se Seadanya mungkin adalah rayuan, rayuan. terhadap keputusan-keputusan tersebut. Yeah. So, we already come to a certain stage. Mm -hmm. uh, untuk tujuan ini, saya cadangkanlah kita rumuskan ini dari sudut dua uh, apa namanya, kategori. kategori ya. Yang pertamanya adalah kes-kes secara khusus berkaitan dengan skandal 1MDB. Okay. Dan yang keduanya adalah kes-kes lain di luar pada skandal 1MDB tapi mm. masih di bawah topik am. Um, kleptokrasi. Kleptokrasi. Okey. Okay. untuk 1MDB ni, <coughs> kalau kita lihat ada sudah ada beberapa pihak yang sudah dituduh di mahkamah. Ya yeah, betul. Banyak pihak ya? Eh? Banyak pihak. <coughs> dan, dan memang ramailah. <coughs> yang pertamanya tidak lain tidak bukan tajuk <coughs> perbincangan tajuk kita, pun kita adalah yeah. Najib Razak. <coughs> Now, Najib Razak telah pun melalui setakat inilah empat siri pertuduhan. <coughs> betul. Now, siri ni adalah kategori pertuduhan bila kita sebut siri maksudnya satu dengan yang lain berbeza. Mm -hmm. Yang kedua dan ketiga berbeza. Dan begitu juga dengan empat. Dia ya, setakat ni Najib Razak sudah menempuh empat siri hmm. perbicaraan. Hmm. Saya rumuskan di Betul. sini. Mm. Yang pertamanya dia dituduh uh, dalam siri yang kita panggil SRC. Mm -hmm. uh, di mana dia mula dituduh di mahkamah mm. 4 Julai. 4 Julai. Yeah. 4 Julai mm. dan pertuduhan di bawah SRC ada tujuh mm -hmm. Di mana di bawah CBT iaitu pecah mana mm -hmm. dan SPRM pada 4 bulan 7 okay. Kemudiannya beliau dituduh pula Tiga pertuduhan di bawah AMLA pada 8 hari bulan Ogos okay. ke, Kesemua tujuh ni telah pun digabungkan mm -hmm. Dan sekarang ini telah pun dipindahkan ke mahkamah tinggi mm -hmm. Jadi perbicaraan kelak akan dijalankan di, per, di mahkamah tinggi mm -hmm. Siri ini sudah ada tarikh bicara Okey In fact, tarikh bicara ini adalah yang terawal ditetapkan. Akan bermula insyaAllah pada 12 Februari. Oh. Iaitu tak sampai sebulan setengah daripada Betul. sekarang. Betul. Melainkan ada apa-apa perkembangan yang lain, setakat pada ini, tarikh ini akan masih dikekalkan dan akan diteruskan. Okay. Sekarang ini ditetapkan 12 Februari, sampailah 29 Mac. Siri yang kedua yang kita selalu bincang sebelum ini juga adalah siri pertuduhan 1MDB. Hmm. Okay. Baik. Yang tu juga dibawa cuma terhadap Najib Razak keseorangan, berseorangan. Berseorangan. Bukan dengan sesiapa lagi. Yeah. Di mana beliau dituduh di bawah 25 pertuduhan. Hmm. Uh, empat di bawah SPRM secara khusus dan 21 lagi di bawah AMLA. Hmm. Dia dituduh pada 20 September hmm. 2018. Ini adalah secara khusus berhubung dengan wang-wang hmm. yang dikatakan dikeluarkan, dimasukkan dan dikeluarkan daripada akaun Uh, peribadi peribadi beliau. Uh, Najib Razak. Yeah. Yang ni pun sudah ada tarikh bicara di mahkamah tinggi. Okay. Iaitu mulai pada 15 April 2019 okay. dan ditetapkan di sini sekarang ni sampai 3 Mei. Okay. Tapi sekiranya biasanya di mahkamah mana mana tarikh kalau tak cukup dia akan tambah. Tambah. Ya? Eh? Tapi uh -huh. penting tarikh sudah ditetapkan. Semua di mahkamah yang sama. Tak. Nah, uh, yang uh, mahkamahnya berbeza uh -huh. dari sudut teknikal bermaksud berbeza perbicaraannya mm -hmm. tapi kadang-kadang hakimnya mungkin sama maksud saya uh, lokasi uh, Mahkamah lokasi Tinggi KL. Kuala Lumpur. Hmm. Lumpur. Okey. Uh, yeah. Tapi Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pun dengan sendirinya mempunyai empat orang hakim. Mm. Jadi bergantung kepada kes tu didaftar nombornya pergi ke mahkamah mana. Oh, okey, okay. ya? okay. okey. Baik kita teruskan ya. Ya teruskan sila. Uh, kategori yeah. ketiga dalam siri pertuduhan a uh, 1MDB terhadap Najib, uh, Najib mm -hmm. adalah di mana beliau dituduh secara bersesama dengan Irwan Sirigar okay. uh, Itu adalah pada 25 Oktober hmm. Lebih kurang 2 bulan yang lalu yeah. Ada 6 pertuduhan di bawah terhadap mereka hmm. secara bersama Di bawah seksyen 34 iaitu niat bersama hmm. Berkaitan dengan apa yang kita panggil siri 1MDB IPIC hmm. Di mana wang-wang yang telahpun dikonon yang menurut pertuduhannya hmm wang-wang yang telah pun diklasifikasikan di bawah bajet atau belanja wang untuk perkara lain uh -huh. telah disalahguna untuk menampung kos-kos daripada salahguna uh, salah guna uh -huh. 1MDB. Okay. Now itu secara ringkaslah. Ada enam ya. pertuduhan yang detail kita dah bincang. Okay. Yang keempatnya adalah yang terbaru, terbaru ni. Yaitu siri jadi panggilkan 1MDB laporan audit negara ya, Yang uh, siri ke-18 kita telah Ya, dikenali. iaitu di mana beliau dituduh kali ini mm -hmm. bersama dengan Arul Kanda mm -hmm. Kandasab Ya, itu terdapat pertuduhan uh, menyalahgunakan kuasa di bawah SPRM untuk meminda laporan audit negara Pertuduhan yeah. itu adalah pada 12 Disember 2 minggu lalu 2 minggu yang lalu tarikh ya. akan datang sebutannya 4 Januari. Hmm. So Najib Razak sendiri hmm. ada 4 siri pertuduhan di bawah 1MDB. Hmm. Bebas ataupun selain daripada dia hmm. kita ada juga Rosmah Mansor. Hmm. Nah Rosmah Mansur menghadapi dua kategori bukan dua siri, dua kategori. Dua kategori. Satu di bawah 1MDB, satu di bawah kleptokrasi. Hmm. Nah yang 1MDB ni secara khusus adalah beliau dituduh di bawah 17 pertuduhan amlah hmm. pada hmm. Tarikhnya 4 Oktober yang lalu. Okay. Di situ tarikh bicara juga telah ditetapkan mm -hmm. dan kesnya pun di mahkamah tinggi. Okay. Iaitu 4 Mac 2019. Mm -hmm. Setakat inilah mm -hmm. melainkan ada pindaan yang ada lain. Pindahan, yeah. yes. Orang yang ketiga mm -hmm. yang boleh dikatakan menghadapi dalam kategori 1MDB ini adalah uh, Syafiq Abdullah. Mm -hmm. ya, Peguam pun boleh terlibat eh? aa, aa, Yang kita dah bincang sebelum ni yeah. Di mana Syafiq Abdullah telah dituduh pada 13 September mm -hmm. aa, Dengan empat pertuduhan Dua di bawah aa, Apa nama ni Charge AMLA Di bawah 1MDB mm -hmm. Dua lagi di bawah LHDN mm -hmm. Dan ini membabitkan jumlah 9.5 juta Yang dikatakan Atau dipercayai mm -hmm. Dan dituduh Datangnya daripada akaun Najib Razak Yang juga seperti yang dituduh Datangnya Kononnya daripada skandal wan mm. Jadi 3D, di situlah ya. kita kategorikan kes Syafi Abdullah ni ya. di bawah skandal wan mm bukan bukannya kleptokrasi. Okey faham. Okay. Uh -huh. Yang ni pun sudah ada tarikh bicara dia. Ditetapkan dalam bulan uh, 5 tahun depan iaitu uh -huh. mulai daripada 14 hari bulan Mei. Okey. Okey sehinggalah ada tarikh-tarikh lain pada bulan Jun. Dan di sini ada satu perkembangan terkini. Ya. Uh, iaitu uh, Tan Sri Syafi Abdullah telah pun membuat permohonan. Uh -huh untuk uh, membatalkan perwakilan ataupun kelayakan uh, Datuk Gopal Sri Ram mm -hmm. untuk menjadi ketua pendakwa raya dalam kes tersebut. Oh, Alasan-alasan okay. permohonan beliau yeah, nah. sudah difailkan di mahkamah mm -hmm. dan sedikit sebanyak kita telah bincang dalam siri-siri yang lalu. Okay, Apabila kes telah mula-mula dituduh, Shafie telah keluar memberi kenyataan dan kita telah bincang. Yeah, It's betul. There. Yes, there. So, kes ini pun adalah salah satu daripada kes di bawah kategori 1MDB. 1MDB eh? okay. Dan yang keempatnya yang dikatakan terlibat dalam kes-kes 1MDB hmm. adalah Jolo. Hmm. Now Jolo ni yang interesting dia, ya. dia bukan berseendirian. Dia hmm. bukan berseendirian. Dia walaupun kita letakkan Jolo saja, Jolo dituduh dalam dua uh, siri yang berbeza. Hmm. Pertamanya pada 24 Ogos 2018. Hmm. Okay. Dia dituduh in absentia mm -hmm. yang tadi Tuan Ashraf nak tanya yeah. yang tanpa hadir, tanpa dia. hadir yeah. mm -hmm. dia dituduh bersama dengan bapa dia dan pertuduhan itu telah memulakan mm -hmm. prosiding ekstradisi belum ekstradisi mm -hmm. permohonan kepada per Interpol mm -hmm. untuk memperolehi uh, apa nama ni maklumat tentang keberdudukan mm -hmm. uh, Jolor eh? ya keberadaan dia mm -hmm. untuk untuk memperolehi tahanan dan sebagainya mm -hmm. itu yang pertama yeah. dan baru-baru ini beliau dituduh ...dengan beberapa orang lain-lain... ...dan juga institusi keuangan Goldman Sachs. Hmm, okay. Berkaitan dengan pertuduhan di bawah suatu... Apa namanya, ...kanun ataupun akta berbeza... Hmm. ...iaitu Capital Markets and Services Act... Hmm. ...secara khusus adalah berkaitan dengan... Uh, ...salah laku jenayah berhubung dengan pasaran uh, bursa. Hmm. Okay. Dan di dalam pertuduhan itu secara ringkas... Yeah. ...Golden Sachs dan yang lain dituduh memberi apa namanya salah nyata ataupun misrepresentation misleading statements mm -hmm. kepada pihak am kepada pihak berkuasa mm -hmm. yang mengakibatkan pertuduhan dibuat berkaitan dengan one, berkaitan dengan pengeluaran bond-bond mm -hmm. uh, yang menghasilkan dana mm -hmm. untuk 1MDB. Okay. Now, secara detail mm -hmm. saya tak nak pergi ke dalam. Okay. Pertuduhan itu adalah telah dibawa di mahkamah pada 19 Disember. Baru minggu baru, lalu. Baru, eh? hmm. Masa kita terponting seminggu. Ah, ya, betul. jadi ha, <laughs> Goldman Sachs dituduh <laughs> dan bersama beliau dituduh mestinya Jolo <laughs> dan juga ada tiga orang lain iaitu Timothy Leisner. <laughs> Timothy Leisner telah pun dituduh di Amerika Syarikat oh, okay. dan beliau telah pun mengaku salah di sana. <laughs> Selain dari Timothy Leisner ada Jasmine Liu, <laughs> seorang wanita <laughs> dan Roger Ng. Okay. Nah, Roger Ng ni ada sedikit kelainan, uh -huh. sebab Roger Ng juga menghadapi pertuduhan di Amerika Syarikat. Uh -huh. Dan memandangkan Roger Ng berada di Malaysia, uh -huh. DOJ ataupun pihak berkuasa Amerika uh -huh. yang membawa pertuduhan di New York tersebut, uh -huh. telah membuat permohonan ekstradisi. Uh -huh. Meminta kerajaan Malaysia okay. untuk menahan uh -huh. dan menghantar dia ke Amerika untuk okay. menghadapi pertuduhan uh -huh. Amerika di sana. Tapi okay. kita di sini pun uh -huh. ada pertuduhan terhadap Roger Ng okay. ni secara bebas daripada Amerika okay. iaitu yang ni. Yang baru saya sebut tadi pada 19 Disember bersama dengan Goldman Sachs dan okay. Jolo. Mm -hmm. Jadi Roger Ng menghadapi satu lagi prosiding jenayah ekstradisi mm -hmm. di atas permohonan mm -hmm. melalui uh, uh, Kerajaan Amerika Syarikat. Itu ditetapkan untuk sebutan 4 Januari. Benda tu kita boleh bincang pada minggu okay. akan datang. Yeah. ya. Yeah, sure. So, uh, ini adalah secara ringkas pihak-pihak yang telah terlibat dengan uh, 1MDB okay. Saya akan sentuh secara ringkas yang kleptokrasi okay. Sebelum saya rumuskan Secara, secara uh, ringkas, ringkas. Ya. Mm -hmm. Yang kleptokrasi ni Kenapa kita panggil klep kleptokrasi Adalah mm -hmm. kerana ianya adalah jenayah-jenayah salah guna wang dan salah laku wang yang mengakibatkan kerugian kepada negara sekiranya dibuktikan sebagai tersabit kesalahan kelak. Hmm. Tapi secara langsung ia tidak berkaitan dengan skandal 1MDB. Ia adalah skandal skandal mereka secara berasingan. Di mana sekiranya tuan-tuan ingat, hmm. para penonton ingat hmm. uh, antara yang pertama telah menghadapi pertuduhan ini juga adalah Rosmah Mansur Okay. Bersama Rizal Mansur. Ya, pembantu uh, Rosmah Mansur. Ya, ya, di mana mereka dikatakan hmm. telah meminta dan memperolehi sebahagian daripada suapan hmm. untuk projek berkaitan pembekalan ada hmm. uh, penyediaan pembekalan tenaga di sekolah-sekolah Sarawak. Hmm. Itu tiada kaitan dengan MDB ya, secara betul, khusus. Betul, betul. Tapi kleptokrasi kerana sekiranya itu betul, hmm. maka tahap penglibatan hmm. uh, ketirisan dana melalui salah laku jenayah uh, contohnya mm -hmm. terlalu banyak mm -hmm. dan tindakan telah diambil. Jadi uh, Rosmah Mansur dan Rizal Mansur menghadapi pertuduhan pada masa itu adalah pada apa nama ni 15 November 2019 okay. mm -hmm. dan pertuduhan akan disebut semula pada 11 Januari 2019 untuk Rosmah Mansur mm -hmm. dan 10 Januari untuk Rizal Mansur. Yeah. Di situ pun ada permohonan untuk pindahan ke Mahkamah Tinggi. Mm -hmm. So that's one example kleptokrasi. Okey. Yang keduanya adalah Zahid Hamidi. Oh, Okey. Di mana yeah. Zahid Hamidi seperti kita tahu yeah. pada 19 Oktober uh, tahun ini, yeah. beliau dia telah dituduh di bawah 45 pertuduhan. Huh. Ada yang uh, ada yang di bawah apa namanya pecah amanah jenayah, mm -hmm. ada yang SPRM dan ada yang di bawah AMLA. Mm -hmm. Dan jika dilihat pada pertuduhan tersebut, now Jangan lupa ini baru pertuduhan bukan kita kata bersalah. Tidak. Tapi ya. cuma ya. skop dan lingkup ya. uh, kategori kleptokrasi ini ya. adalah melibatkan perkara-perkara yang me membabitkan urusan-urusan immigration. Hmm. Uh, apa hmm. nama ni I, uh, MyEG dan sebagainya. Mhm. Yaitu bukannya WAMDB. Hmm. So that is why it is another example satu contoh lain berkaitan hmm. dengan kleptokrasi. Kleptokrasi ya. Hmm. Case uh, Zahid Hamidi ini hmm. akan disebut semula pada 20 hari bulan Februari. Okay. okay. Hmm. Yang ketiganya adalah Kunan, kewangan untuk pemansuhan. Dia dituduh pada 15 November, dua pertuduhan di bawah SPRM hmm. dan satu tuduhan pilihan di bawah apa namanya kanun kesiksaan. Hmm. Dan uh, itu juga adalah melibatkan apa yang dikatakan menerima suapan-suapan daripada projek-projek. Uh, hartanah DBKL mm -hmm. secara ringkas yeah. ya? ini akan disebut tak lama lagi pada minggu depan selepas tahun baru 7 Januari okay. hmm? ada lagi dua yang baru-baru ni dibawa di mahkamah okay. iaitu ada juga kes terhadap Musa Aman mm. bekas ketua menteri Sabah yeah. yang menghadapi 35 pertuduhan hmm. dituduh pada 5 November dan jumlah 35 pertuduhan tentang suapan ini adalah secara khusus menerima suapan di bawah seksyen 11 Akta SPRM, okay. jumlahnya adalah sebanyak jika dikira lebih daripada US dollar 63 juta. Oh. Alright. Ini pun okay. akan disebut pada 20 Februari. Di mana peguam-peguam Musa Aman telah memaklumkan kepada mahkamah. Ya. Yeah. Bahawa mereka besar kemungkinan akan memfailkan permohonan untuk memindahkan kes itu pun ke mahkamah tinggi. Mm -hmm. Dan akhir sekali mm -hmm. uh, selain daripada yang telah kita sebut mm -hmm. adalah Isa Samad. Mm. Isa Samad dituduh baru-baru ini 14 Disember uh -huh. satu pertuduhan di bawah CBT uh -huh. dan sembilan pertuduhan di bawah menerima suapan uh -huh. yang berjumlah dalam lingkungan 3 juta ringgit akan disebut semula pada 25 Januari. Okey.